Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk tutorial kali ini saya nak share cara untuk create discount untuk spesifik produk. Pertama sekali masuk dekat seller center dan klik marketing center. Okey, ini adalah paparan marketing center. Seterusnya klik di bahagian discount promotion. Create new discount promotion. Boleh namakan apa saja. Okey. Save and continue. Seterusnya tambah produk. So kita pilih yang ni. Bengkung 4 tulang. Confirm. Sebelum korang buat discount, make sure korang dah buat kira-kira. Jangan terlalu rendah, takut rugi. Kalau 20% off RM7.92. 30% off alright, 39%. So ini out of stock, tak payahlah. Okay, yang tak ada stok kita padamkan. Yang ada kita on. Okay, seterusnya klik done. Okay, dah siap pun. Okay, korang tengok kat sini. Ini adalah discount tag yang dah siap. Okay, 39% off. Okay, jom kita tengok dekat produk ni. Okay, sekarang discount tag dah wujud. Nampak kat sini?